Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Boleh dengar suara Cinggu? Boleh, boleh. Bagus. Baiklah, hari ini kita akan sambung pembelajaran kita, yaitu kita akan mengulang kaji di bab seterusnya lah. Kalau kita sambung bab kita yang sebelum pada minggu lepas. Jadi sebelum kita mengulang kelas kita, Cikgu mohon kamu sediakan buku nota untuk kamu menyalin apa yang Cikgu akan bentangkan selepas ini. Dan kamu bersedialah untuk kelas kita yang Cikgu akan jalankan pada hari ini. Boleh kan? Boleh. Suara Cikgu jelas juga kan? Jelas. Baiklah, kita mulakan. Boleh nampakkan slide ini? Boleh. Jadi kita akan sambung kita punya pembelajaran, yaitu sisa domestik. Walaupun tajuk ini kita sudah belajar pada minggu lepas, dan hari ini kita akan coba ulang kaji sedikit lah berkaitan dengan sisa domestik ini. Baiklah, tanpa membuang masa, kita maju saja ke objektif pembelajaran kita pada pagi ini lah. Baiklah, untuk objektif pembelajaran kita, yang mana kita selepas pembelajaran ini ataupun kelas ini, kita akan mengetahui 3 daripada 4 kesan hubungan sisa domestik di Malaysia. Yang kedua adalah menyatakan 4 daripada 5 langkah-langkah mengurangkan kesan hubungan sisa domestik. Yang mana ini adalah kesinambungan topik kita pada minggu lepas itulah. Baiklah, kita ulang kaji sedikit pasal minggu lepas, berkaitan dengan minggu lepas, yaitu jenis-jenis sisa domestik. Seperti yang kita tahu, sisa domestik ini ada terbagi kepada 2, yang mana itu adalah bahan organik dan bukan organik. Baiklah, jenis-jenis sisa domestik yaitu sisa domestik terdiri daripada pepejal dan cecair yang boleh dikategorikan sebagai bahan organik dan bahan bukan organik. Yang mana ada 2. Oke, baiklah. Apakah itu bahan organik? Bahan organik ataupun bahan semula jadi ini merupakan tumbuh-tumbuhan dan hewan yang mati seperti kulit ular dan daun yang mereput sebilangannya berlalu, yang mana ya ini dia tidak terurai. Manakala seperti yang Cikgu bagi tahu tadi, yaitu bahan-bahan dan tumbuhan. Contohnya seperti sisa makanan, sisa kebun, dan kertas. Itu bukan organik. Manakala seterusnya adalah bahan bukan organik. Di sini ada 4 contoh yang dibagi, yaitu yang pertama ada tin, ada plastik, besi buruk, dan kaca. Pengertian untuk bahan bukan organik ini adalah merupakan bahan yang terbentuk dari bahan yang sukar terurai seperti plastik yang Cikgu sebutkan tadi lah. Tin dan kaca ini, dia ini tidak mudah terurai berbanding dengan bahan organik yang tadi itu dia mudah terurai. Yang seterusnya adalah sisa-sisa domestik di Malaysia. Sisa-sisa domestik di Malaysia yaitu dikenali sebagai sisa yang terhasil daripada kawasan perumahan. Sisa domestik ini terdiri daripada sisa pepejal dan sisa cecair. Seperti yang kita tahu ataupun yang seperti kita nampak selalu lah, di mana dari rumah ada pembuangan saja, seperti kita lah selalu kita buang kita punya sisa-sisa pepejal seperti sampah plastik dari rumah kita buang ke tong sampah. Itulah yang dimasukkan dengan dari kawasan perumahan. Dan seterusnya sisa pepejal seperti sisa makanan, sisa plastik, kertas, logam, parabut, lampin pakai buang. Semua ini adalah sisa pepejal lah, yang mana kita boleh lihat ada di mana-mana saja apabila kita buangnya. Yang seterusnya adalah sisa cecair, yang mana terbagi kepada 2. Yang pertama adalah minyak masak dan umbahan. Dan kedua-dua ini kita boleh lihatlah di mana-mana.
macam seperti minyak masak, kita boleh lihat di rumah kita, dan kumbahan tuh kita boleh lihat di longkang-longkang lah, kumbahan-kumbahan daripada minyak begitu dibuang ke longkang, dan apa-apa saja sisa-sisa air yang dibuang ke longkang. Bukan saja di longkang tapi di sungai juga. Dan banyak kita boleh lihat, contohnya sisa-sisa daripada kilang begitu, ya dilupuskan atau dibuang atau disalurkan di sungai-sungai ataupun longkang-longkang. Boleh paham Mas setakat ini? Boleh. Baiklah, itu ada antara yang kita belajar pada minggu lepas. Oke, untuk minggu ini kita akan masuk ke subtopik yang seterusnya, yaitu kesan-kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia. Seperti yang kita tahu, sisa domestik yang dibuang di merah tempat kan, dia sangat memberi kesan yang sangat besar kepada kita, terutama kepada alam sekitar. Baiklah, kesan-kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia, yang mana pembuangan sisa domestik tanpa kawalan dan pengurusan yang lemah akan membawa kesan buruk kepada alam sekitar. Alam sekitar ini akan mengalami kemusnahan secara berperingkat, dan seterusnya memberi kesan secara langsung kepada kehidupan lain. Seterusnya, kesan-kesan ini juga termasuk perilaku pencemaran, pundaran wabak penyakit, kejadian banjir kilat, dan kesan kepada sosioekonomi. Seperti yang cikgu sebutkan tadi, ia mencemarkan dan memberi kesan buruk kepada alam sekitar. Itu adalah kesan pembuangan sisa domestik, yang mana alam sekitar kita akan tercemar. Selain itu juga, ia akan memberikan kesan kepada kehidupan lain. Contohnya ikan-ikan, apabila kita membuang sisa-sisa domestik ikan ke sungai begitu, ia akan menyebabkan ikan-ikan ataupun hidupan dalam air tersebut akan mati lah. Sebab dia terminum racun-racun. Terutamanya sisa-sisa si cair itulah. Yang mana juga akan memberikan kesan kepada pencemaran, seperti pencemaran air, pencemaran sekitar, dan sebagainya. Yang mana juga menyebabkan kejadian banjir kilat. Ini boleh kita lihat berlaku di bandar-bandar lah, yang mana pembuangan sisa ini menyebabkan longkang tersumbat, yang mana akan menyebabkan longkang tersumbat, seterusnya akan menyebabkan banjir lah apabila air sudah terkumpulkan dalam longkang. Dan apabila hujan turun, ia akan melimpah dan akan berlaku banjir secara mendadak yang akan menyebabkan banjir kilat. Baiklah, untuk yang pencemaran, pembuangan sampah secara langsung akan menyebabkan pencemaran seperti pencemaran air, sumber air, terutama sungai akan tercemar apabila sampah sarap dibuang ke kawasan sumber air. Seperti yang juga sebutkan tadi lah. Dan pencemaran udara tercemar disebabkan pembakaran sisa domestik di tapak pelubusan sampah. Disebabkan asap-asap yang banyak telah, ia menyebabkan asap yang tebal, akan menyebabkan pencemaran udara. Seterusnya, pencemaran bau, timbunan sisa domestik yang tidak terurus dengan baik menyebabkan bau. Ini boleh kita lihat di mana di tong sampah kan. Apabila ia penuh, ia akan menyebabkan satu bau yang sangat busuk, yang mana akan memberikan pencemaran kepada sekitarnya lah. Yang mana ini akan mengganggu ketentraman di sekitarnya, sebab baunya yang sangat busuk. Seterusnya, asap pembuangan sampah ini juga akan menyebabkan satu wabak, yaitu wabak penyakit. Yang mana sisa pembuangan sampah secara langsung dapat menjadi tempat penularan wabak penyakit yang disebabkan oleh hewan seperti tikus, lipas, dan lalat. Yang mana wabak penyakit ini ialah satu bawaan daripada hewan-hewan inilah seperti tikus, lipas. Yang mana di tong sampah kan kita boleh lihat banyak tikus ataupun lipas dan lalat di sana. Yang mana dia akan pergi ke tempat rumah-rumah di tempat kita, di rumah-rumah, akan menyebarkan penyakit tersebut. Seperti contoh penyakit yang boleh dibawa adalah seperti taun, demam denggi, malaria, Zika, dan rotavirus. Bolehkah setakat nih? Boleh.
Jadi kalau ada yang kamu tidak paham ataupun kurang paham, kamu boleh bertanya kepada cikgu terusnya. Oke. Baiklah, untuk yang seterusnya, ia akan menyebabkan atau memberi kesan kepada peningkatan kos penyelenggaraan. Peningkatan jumlah siswa domestik akan meningkatkan kos penyelenggaraan yang diuruskan oleh pihak kerajaan, khususnya pihak berkuasa tempatan. Yang mana semakin banyak kan sampah dibuang, apabila tempat tersebut penuh akan menyebabkan satu tempat lagi akan dibinakan untuk tempat pembuangan sampah. Yang mana ini akan menyebabkan peningkatan kos berlaku untuk pembuatan tempat pembuangan sisa tersebut. Yang mana kos penyelenggaraan yang perlu dibiayai oleh TBT melibat kos penyelenggaraan tapak pelupusan, baik pulih, pemusnahan, perawatan air tercemar, dan gaji pekerja pembersihan. Yang mana semua ini akan menyebabkan peningkatan kos yang sangat banyak lah. Hanya disebabkan oleh pembuangan sisa domestik yang berlebihan tuh banyak. Oke, selanjutnya adalah banjir kilat. Pihak tidak bertanggung jawab, penduduk yang membuang sisa domestik ke dalam longkang, parit, dan sungai akan menyebabkan aliran air tersekat. Apabila hujan lebat, jumlah air meningkat secara mendadak sehingga menyebabkan banjir kilat berlaku. Ini seperti yang Cikgu beritahu tadi lah yang awal-awal tuh. Yang mana kesan pembuangan sampah ini juga akan menyebabkan banjir kilat, terutamanya di bandar-bandar. Berikan setakat tuh. Itu tuh subtopik yang tadi, kesan-kesan Boleh. pembuangan sisa domestik di Malaysia. Baiklah, seterusnya boleh kan? Jadi apa yang kamu boleh dapat daripada tadi? Hmm. Yang pertama, Ada kesan kan? jenis sisa Kesan pembuangan sisa ya, domestik. kesan-kesan Baiklah, pembuangan. kesan-kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia. Baiklah, seterusnya untuk mengukur tahap pemahaman kamu, Cikgu akan beri kamu satu link quiz. Tapi link quiz ini Cikgu sudah bagi kamu dalam grup tadi, dalam grup WhatsApp tadi lah. Yang mana ia berkaitan dengan kesan-kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia. Yang mana ada beberapa yang sudah menjawab dalam grup tadi dan Cikgu akan suruh kamu jawab lagi lah dengan kuis ini, boleh kan? Boleh. Jadi Cikgu akan bagi kamu dalam 5 menit masa menjawab. Buku aja dalam grup adanya, dalam WhatsApp grup. Cikgu akan send link tersebut di ruangan chat. Sudah dapatkah? Ada Ada. nampak kan? Oke.
Kuis ini sudah diberikan awal dalam grup tadi dan ada sudah beberapa yang menjawabnya. Sudah siap? Sudah siap? Soalan itu ada sedikit saja. Oke. Di sini ada, boleh dengar tak suara Cigo? Di sini ada 8 orang yang sudah menjawab. Boleh dengarkan suara Cigo? Boleh. Boleh nampakkan dalam kuis ini. Yang mana untuk Boleh, soalan boleh. 1, 88% menjawab betul lah, yaitu 7 orang. Yaitu berikut adalah kesan-kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia, kecuali jawabannya adalah bekalan air bersih semakin bertambah. Untuk soalan 2 pula, pembuangan sampah sarap akan menyebabkan pencemaran berikut, kecuali bunyi. 88 kamu menjawab betul. Untuk soalan 3 pula, sikap membuang sisa domestik ke dalam longkang, parit, dan sungai akan menyebabkan aliran air tersekat. Apabila hujan lebat, jumlah air naik menendak sehingga terjadinya banjir kilat. Ada 7 orang yang betul dan 1 orang salah. Yang salah ini dia menjawab C, pencemaran. Yang mana jawabannya kurang tepat lah. So, jawabannya adalah banjir kilat. Yang selanjutnya adalah, apakah wabak penyakit yang berkaitan dengan pembuangan sisa domestik di Malaysia? Yang mana semua kamu menjawab betul, yaitu B, 1 dan 4. 1 itu adalah malaria dan 4 itu adalah demam dengue. Baiklah, untuk soalan yang terakhir, soalan 5. Berikut adalah kesan-kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia, kecuali jawabannya adalah bekalan air bersih semakin bertambah. Dan 2 orang menjawab jawabannya adalah kurang tepat. Jawabannya adalah banjir kilat dan peningkatan kos penyelenggaraan. Sebab di sini demo adalah kecuali. Jadi kecuali adalah bekalan air bersih semakin bertambah. Baiklah, itu adalah yang telah menjawablah. Baiklah, kita teruskan pembelajaran kita pada pagi ini, yaitu langkah-langkah mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Bolehkan kita teruskan kelas kita? Boleh. Apakah ada yang mengantuk sudah? Kita kelas awal pagi. Baiklah. Ini adalah beberapa langkah untuk mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Baiklah. Ini ada 5 langkah. Yang pertama adalah amalan 3R, penggunaan teknologi terkini, penguasaan undang-undang, pendidikan, dan kampanye.
Baiklah, kita akan masuk satu persatu untuk setiap poin inilah. Baiklah. Untuk poin yang pertama yaitu amalan 3R. Ini adalah antara salah satu langkah untuk mengurangkan kesan pembuangan sampah tersebutlah. Baiklah, yang pertama, penerapan amalan 3R yaitu kurangkan atau reduce. Guna semula reuse dan kitar semula recycle. Yang mana ini akan dapat mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Masyarakat seharusnya mendidik untuk memahami konsep amalan berkenaan. Yang mana masyarakat kita haruslah tahu amalan 3R ini untuk mengurangkan kesan pembuangan sampah tersebutlah ataupun kesan pembuangan sisa domestik tersebut. Baiklah, kita masuk kepada yang pertama yaitu reduce, kurangkan. Yang mana mengurangkan apa-apa yang boleh menyebabkan sampah seperti penggunaan bag plastik dan bekas polisterina. Yang mana kita boleh kurangkan penggunaan bag plastik dan bekas polisterina ini untuk mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik lah. Yang seterusnya, guna semula ataupun reuse. Yang mana menggunakan semula bekas minuman, surat kabar, majalah, atau mendermakan buku-buku dan pakaian. Yang mana ini kita tidak perlulah untuk buang di tong sampah. Kita cuma gunakan saja. Caranya, bekas minuman itu kan kita boleh guna semula kan. Kita boleh guna semula untuk penanaman bunga. Kita jadikan dia sebagai pasu. Manakala kalau surat kabar itu kita boleh buat sebagai pembalut makanan, pembalut nasi, pembalut kue, dan sebagainya lah. Seperti majalah juga. Untuk pakaian pun kita boleh guna semula juga, ataupun kita boleh bagi kepada jiran-jiran kita ataupun kawan-kawan kita lah. Supaya kita tidak boleh buang begitu saja. Baiklah, kita semula yaitu menghasilkan barangan baharu daripada barangan terbuang seperti penghasilan kraftangan dan baja kompos. Yang mana pun kita boleh lihat seperti apa-apa benda seperti kertas ataupun perabot begitu kan, kita boleh jadikannya sebagai kraftangan. Kita tak perlu buangnya. Kita cuma gunakan semula ataupun kita semula untuk buat satu benda ataupun satu objek yang boleh digunakan semula seperti kraftangan tersebutlah. Contohnya ada benda-benda seperti rotan, bambu, kita tidak boleh buang dia, apabila tidak digunakan, kita boleh buat dia sebagai perabot ataupun kraftangan lah. Seperti bag sikut dan sebagainya. Silawatnya boleh dapat nggak? Boleh. Baiklah, untuk yang seterusnya, untuk langkah mengurangkan pembuangan sisa domestik adalah penggunaan teknologi terkini ataupun teknologi modern pada masa kini lah. Teknologi Waste to Energy ataupun WTE merupakan teknologi terkini yang mampu mengurangkan sisa yang perlu diantar ke 40% sehingga 85%. Yang mana 85% itu dia punya nilainya ataupun jumlahnya sangat besar lah. Teknologi WTE ini juga mampu mengurangkan pencemaran bau berbanding 40% sedia Anda. Ini adalah satu penggunaan teknologi terkini yang mana mampu mengurangkan kesan ataupun mengurangkan bau-bau sisa tersebutlah. Dan terusnya, penciptaan pinggan daripada bahan ubi tempat menggantikan pinggan polisterina dan mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Ini adalah penggunaan bahan teknologi yang mana ia menggunakan ubi kayu untuk penciptaan pinggan lah. Yang mana ia digunakan untuk menggantikan pinggan seperti polisterin lah, polisterin. Yang mana ia dapat mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik tersebut. Baiklah, untuk seterusnya, kerajaan juga boleh menguatkuasakan undang-undang yang mana pihak berkuasa tempatan ataupun PBT telah menguatkan kuasa undang-undang berkaitan sisa domestik dengan mengenakan denda
dan hukuman yang lebih berat, yang mana ia bertujuan untuk memberikan kesadaran kepada masyarakat, yang mana yang mana ini dikenakan kepada individu-individu lah, yang mana membuang sampah ataupun membuang sisa-sisa domestik ini secara berlebihan, yang mana ia akan dikenakan satu tindakan ataupun denda kepada dia lah untuk memberi dia kesadaran supaya dia tidak membuang sampah lagi lah. Yang mana pada masa kini kan kita boleh lihat ramai orang ataupun individu yang membuang sampah di rata-rata tempat, yang mana ia akan menyebabkan banyak kesan lah kepada alam sekitar. Yang mana satu Akta Pengurusan Sisa Pepecel dan Pembersihan Awam 2007, Akta 672, dan Akta Pengurusan Sisa Pepecel dan Pembersihan Awam, yaitu Akta 673, yang mana telah dibuat untuk menguruskan sisa domestik dengan baik dan sistematik. Yang mana kata-kata ini diadakan untuk mengurangkanlah kesan pembuangan sampah, yang khasnya ini kepada mereka yang suka membuang sampah. Apabila undang-undang ini ada, ia secara otomatis akan memberi kesadaran kepada siapa sajalah untuk tidak membuang sampah di rata-rata tempat. Berbentuk yang seterusnya kita ada satu, yaitu pendidikan. Yang mana program pendidikan ini ia berkaitan dengan penjagaan alam sekitar, yang mana telah diterapkan kepada generasi muda, terutama dari peringkat awal lagi. Terutamanya ini daripada sekolah rendah, kita sudah boleh berilah pendidikan tentang penjagaan alam sekitar kepada murid-murid, terutama di murid tahap 1 dan tahap 2 di sekolah rendah, yaitu dari 1 hingga derajat 6, supaya mereka akan tahu tentang penjagaan alam sekitar lah dari awal lagi. Yang mana mata pelajaran geografi dan sains dapat memupuk kesadaran dalam kalangan murid. Seperti yang sekarang lah, dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5 kan, dari tingkatan 1 lagi subjek geografi ini sudah ada, yang mana ia sangat menitik beratkan tentang penjagaan alam sekitar, yang mana mengajar kita tentang penjagaan alam sekitar dan sebagainya lah. Dan pelbagai aktiviti seperti kita semula boleh dilaksanakan sebagai aktiviti tambahan di sekolah, yang mana ini juga akan mengurangkan kesan kepada pembuangan sisa domestik lah, yang mana semuanya adalah baik kepada mengurangkan kesan-kesan tersebut. Baiklah, untuk kelengkapan seterusnya kita boleh lihat atau mungkin boleh dapat yang mana kita boleh menjalankan satu campaign lah untuk mengurangkan kesan tersebut, yang mana pelbagai campaign telah dijalankan oleh agensi kerajaan, badan bukan kerajaan ataupun NGO, pihak berkuasa tempatan, PBT, dan orang perseorangan. Campaign dijalankan secara menyeluruh melalui pelbagai media sosial. Jabatan Alam Sekitar telah menjalankan pelbagai campaign seperti campaign kesadaran alam sekitar, campaign 3A, dan campaign Cintailah Sungai Kita. Ini kita boleh lihat di mana-mana pun ada satu campaign yang mana ia bertujuan untuk memberi kesadaran lah kepada masyarakat di sini. Yang mana kita juga boleh lihat campaign tersebut dijalankan bukan saja di tempat-tempat sekitar kita, malah ada juga dijalankan melalui media-media masalah ataupun media sosial seperti di Instagram, di internet, di Facebook, dan sebagainya. Yang mana banyak individu ataupun NGO yang memberi iklan-iklan di media sosial tersebut untuk campaign-campaign tersebut, yang mana ia memberikan kesadaran kepada masyarakat lah. Banyak juga yang kita boleh lihat, contohnya seperti campaign Cintailah Sungai Kita, yang mana ini setiap tahun ataupun di mana-mana kita boleh lihat lah, yang mana dijalankan di sekolah-sekolah, kampung-kampung, dan di seluruh negara lah. Yang mana campaign ini memberikan kesadaran terhadap alam sekitar terutamanya. Yang mana semuanya ini adalah untuk mengurangkan kesan-kesan buruk ataupun mengurangkan
kesan-kesan hubungan sisa domestik tersebut. Boleh ke setakat nih? Kalau dan kamu tidak paham, kita boleh baca boleh ketemu kita boleh tengok buat kelas slide ini. Jadi, kalau baiklah kalau kamu sudah paham, cikgu akan baikkan kamu kuis lagi lah. Yaitu berkaitan dengan langkah-langkah mengurangkan kesan hubungan sisa domestik. Ini cikgu akan baik kamu dalam ruangan chat. Yuk kan kami bagi kamu 5 menit lah untuk menjawab kuis ini. Walaupun kuis ini sebenarnya juga sudah bagi awal-awal tadi dalam grup WhatsApp. Oke, dan sudah jawab kah belum? Jadi kalau kamu sudah siap, kamu bagi tahu juga saja ya. Ramai sudah jawab dalam grup tadi. Ramai sudah siap. Jadi kita akan boleh kita teruskan. Kalau sudah siap semua. Ada yang sudah siap? Ada 7 saja soalannya dalam kuis tersebut. Kalau sudah siap, bagi tahu aja. Sudah. Baiklah, di sini ada 7 soalan dan 7 orang yang sudah menjawab. Baiklah, kita ke soalan yang pertama, yaitu di sekolah,
Penjagaan alam sekitar boleh diterapkan kepada pelajar melalui mata pelajaran tertentu kecuali matematik. Yang mana kamu semua menjawab betul lah. 7 orang yang menjawab dan 7 betul. Untuk soalan 2 pula, pihak berkuasa tempatan atau BPT, agensi kerajaan, badan bukan kerajaan. Senarai di atas menunjukkan 4 pihak yang boleh melibatkan diri dalam pelaksanaan aktivitas pendidikan dalam sekitar. Yang pertama, pihak berkuasa tempatan, kedua, agensi kerajaan, ketiga, badan bukan kerajaan, dan keempat, mana 3 orang menjawab betul, 3 salah, dan 1 tidak dapat menjawab pula. Mungkin dia ada masalah internet kah begitu, kita tidak tahu. Jawabannya adalah betul. Soalan 3, amalan 3R terdiri daripada yang pertama adalah reduce, kedua reuse, dan ketiga recycle. 5 orang menjawab betul dan 2 orang menjawab salah. Untuk soalan 4 pula, kaca boleh dibuang dalam tong sampah kitar semula berwarna. Ini kita boleh lihat dalam buku kamu lah. Dalam buku teks tersebut, yang mana jawabannya adalah salah. 1 orang menjawab betul dan dia salah lah. Untuk soalan kelima pula, apakah kesan penggunaan LONGI Waste to Energy WT di Malaysia? Kesannya adalah mengurangkan jumlah sisa yang perlu diantar ke tapak pelepasan sampah. Yang mana 5 orang betul untuk soalan ini dan 2 orang kurang tepat untuk soalan ini. Untuk soalan 6 pula, antara yang berikut, yang manakah merupakan amalan yang sesuai untuk mendidik masyarakat? Yang mana amalannya adalah menguatkuasakan undang-undang. Ini adalah amalan yang paling sesuai untuk mendidik masyarakat. Yang mana ini memberikan kesadaran terus kepada masyarakat lah tentang penjagaan alam sekitar. 6 orang menjawab betul dan 1 orang salah. Nah, untuk soalan terakhir, terdapat beberapa langkah yang boleh dilakukan untuk mengurangkan kesan hubungan secara domestik. Langkahnya ada berapa? Yang betul adalah 5. Ada 5 langkah yang seperti yang kita dapat tadi lah. Baiklah, untuk itu kuis kita sudah habiskan. Jadi, sampai situ sajalah kita punya pembelajaran topik pada hari ini. Tapi sebelum itu, juga akan menanyakan kamu lah, apa yang kamu dapat dan apa yang kamu paham tentang pembelajaran kita pada pagi ini. Oke. Apa yang saya paham tentang pelajaran pada pagi ini ialah yang pertama, jenis sisa domestik terbagi kepada 2, yaitu pepejal dan cecair atau bahan organik dan bukan organik. Yang kedua, sisa domestik di Malaysia, sisa pepejal seperti sisa makanan, plastik, kertas, dan sebagainya. Sisa cecair seperti minyak masak dan kumbahan. Ketiga, kesan pembuangan sisa domestik yaitu pencemaran, wabak penyakit, dan banjir kilat. Yang keempat, langkah-langkah mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik yaitu amalan 3R, penggunaan teknologi terkini, pendidikan, dan campaign. Baiklah, terima kasih kepada yang sudah memberi respon ataupun telah memberi refleksi lah sebenarnya tadi. Baiklah, sebelum kita tutup ataupun menghabiskan kelas kita pada pagi ini, saya akan bagi rumusan sedikit lah tentang pelajaran kita pada pagi ini. Yang mana untuk hari ini kita sudah belajar tentang
Yang pertama adalah kesan pembuangan sisa domestik, yang kedua adalah langkah pembuangan sisa domestik. Yang mana seperti yang kamu sebutkan tadi, seperti jenis sisa domestik dan sisa-sisa domestik di Malaysia itu sebenarnya adalah ulang kaji kita pada hari ini. Yang mana subtopik tersebut kita sudah pun belajar pada minggu lepas lah. Tapi baguslah kamu masih ingat tentang tersebut, tentang pembelian tersebut. Kata yang pertama kita sudah belajarkan tentang jenis sisa domestik seperti yang kamu sebutkan tadi lah. Yang mana ada pepejal dan cecair lah. Yang mana ia adalah satu bahan organik dan bahan bukan organik lah. Yang kedua adalah sisa pepejal dan sisa cecair. Sisa pepejal itu seperti yang kamu sebutkan tadi, seperti kertas, legam, perabot, dan sebagainya. Manakala untuk sisa cecair seperti minyak masak dan sisa-sisa kumbahan tersebut. Baiklah, untuk yang cikgu tekankan pada hari ini adalah berkaitan dengan kesan pembuangan sisa domestik dan langkah-langkah untuk mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik lah. Yang mana kesan ini ada banyak kesan, antaranya adalah pencemaran, wabak penyakit, peningkatan kos penyelenggaraan, dan banjir kilat lah. Itu adalah kesan yang paling kita tekankan lah untuk kesan-kesan pembuangan sisa domestik inilah, yang mana apabila ia tidak dititik beratkan, ia akan memberikan kesan yang menyeluruh ataupun kesan yang sangat besar kepada alam sekitar kita lah. Baiklah, selanjutnya adalah langkah-langkah untuk mengurangkannya. Itu adalah satu langkah yang sangat baik, yang sangat perlu diambil untuk mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik inilah. Yang mana dalam slide tadi kita boleh lihat ada beberapa langkah seperti amalan 3R, penggunaan teknologi terkini, penguatkuasaan undang-undang, pendidikan, dan kampanye. Itu adalah langkah yang sangat baik ataupun sangat berkesan untuk mengurangkan kesan pembuangan sampah ataupun kesan pembuangan ataupun kesan mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia lah secara amnya. Baiklah, untuk itu cikgu harapkan kamu semua pahamlah tentang pembelajaran kita pada hari ini. Yang mana cikgu harap kamu sudah pahamlah tentang tajuk kita pada pagi ini, yaitu sisa domestik di Malaysia. Jadi sebelum itu cikgu mengucapkan terima kasih kepada ada 2 orang yang telah hadir ke kelas pada hari ini yang dapat mengikuti sesi PDPR kita secara online lah melalui Google Meet. Yang mana kita tahu orang yang tidak dapat masuk disebabkan mereka ada masalah seperti akses internet dan lain yang sangat lemah lah. Seperti yang kita tahu kan, kita ini di kawasan pedalaman, yang mana kita boleh tahu lah layanan internet kita ini sangat lemah lah. Untuk itu juga mengucapkan terima kasih sangat-sangat kepada kamu semua sebab dapat join kelas kita pada pagi inilah. Jadi untuk itu kita boleh bersurai saudara. Kelas kita sudah habis dan kita akan sambung kelas kita pada minggu hadapan lagi. Oke, boleh bersurai saudara.